Terima kasih kepada our beloved Presiden AGS kita yang berbahagia Datuk Dayang. Datuk Dayang melihat kebolehan saya bersama dengan dia dari tahun 2007, dari zero, dari yang kami ini jual keropok, jual keropok, dan sehingga hari ini saya berada di tempat saya dan Datuk berada di tempat yang paling tinggi dan yang saya rasa yang di atas. Okey, ingin saya menyatakan di sini, saya bukanlah seorang penganalisis politik profesional. Apa yang ingin saya kongsikan pada hari ini adalah pengalaman dan juga sedikit pandangan saya dalam arena politik. Dan saya tidak membahaskan diri saya sebagai seorang ahli politik, tetapi saya lebih senang membahaskan diri saya sebagai seorang pejuang. Sorry ya, suara saya rock sedikit sebab semalam kena hujan. Okay? Saya lebih suka membahaskan diri saya sebagai seorang aktivis ataupun pejuang. Walaupun sekarang menjadi seorang setiausaha politik kepada timbalan Ketua Menteri, saya tidak merasakan saya seorang ahli politik, tetapi saya masih menyatakan diri saya pejuang. Kenapa saya nyatakan diri saya sebagai seorang pejuang? Sebelum saya meneruskan ataupun sebelum saya mengupas sedikit situasi politik di Sabah, khususnya penglibatan politik wanita di Sabah, saya ingin mengongsikan pengalaman dan juga kenapa saya menegaskan diri saya pejuang. Boleh kan? Dia agak sedikit sensitif, tetapi mungkin ada yang sudah tahu, mungkin ada yang tidak tahu. Kalau kamu tidak setuju dengan saya minta maaf, tapi saya harus katakan apa yang benar. Itulah saya. Pada awal remaja saya telah mendengar, bahkan saya telah mengikuti satu gerakan pendidikan di mana gerakan ini yang dipanggil sebagai United Borneo Front, yang telah dipelopori bahkan diketuai oleh Dr. Jeffrey Kitingan, yang mana Dr. Jeffrey ini adalah bos saya sekarang. Pada masa itu dalam tahun 2009-2010, satu kumpulan yang memberi pendidikan bahkan pelajaran ke seluruh pelosok Sabah, memberi pelajaran mengenai sejarah sebenar penubuhan Malaysia yang tidak tertulis di dalam buku-buku sejarah di sekolah. Dan pada masa itu saya salah satu yang dipanggil untuk mengadakan satu pertemuan belia, dan saya telah percaya mengumpulkan beberapa belia pada masa itu untuk mendengar ceramah tersebut. Dan pada hari itu saya telah mengetahui sejarah sebenar di mana pada mulanya tidak ada Malaysia. Sebelum tahun 1963 tidak adanya yang dipanggil negara Malaysia. Yang ada hanyalah negara Melaya, Sarawak, Singapura dan juga North Borneo yang sekarang ini dipanggil negeri Sabah. Dan sekarang ini sebenarnya saya minta maaf, kita laung-laungkan 31 Ogos tahun 57. Tahukah kamu bahawa Sabah juga pernah merdeka? Sebelum kita bergabung menjadi sebuah negara Malaysia, kita adalah sebuah negara. Negara Melaya telah merdeka pada 31 Ogos tahun 57. Negara Sarawak dimerdekakan daripada penjajahan British pada 22 Julai tahun 63, dan negara Sabah telah dimerdekakan oleh penjajah British pada 31 Ogos tahun 1963. Kita pernah merdeka, kita pernah merasai kemerdekaan selama dalam 15 hari. Tetapi pada zaman itu, pada masa itu, pihak British melihat Sabah belum mampu untuk memerintah sendiri pada tahun 1963. Karena pada masa itu setahu saya yang Tasri Fairin dan pemimpin-pemimpin yang lama masih di alam persekolahan dan masih mengambil pendidikan undang-undang. Sebab itu, kalau dipendekkan cerita, dan kita telah mendatangani perjanjian Malaysia untuk dijadikan satu negara pada 16 September tahun 1963. Dan asas kepada perjanjian Malaysia itu Sabah, Sarawak, Melaya dan Singapura sepatutnya adalah taraf sama rata.
Itu adalah yang pertama, penubuhan Malaysia di antara Melaya, Singapura, Sarawak dan Sabah, Tarak sama rata. Tetapi apa yang terjadi kepada negeri Sabah, kepada kita pada masa ini, kita bukan lagi setara dengan Melaya, tetapi kita dijadikan negeri ke-14. Okey, itu stop dari sana. Okay? Bila kita sudah diturunkan taraf, tidak sama rata, pembahagian bajet pembangunan juga tidak sama rata. Dan pada awal remaja saya sangat kesal karena saya tidak mempunyai peluang untuk melanjutkan pendidikan yang lebih tinggi sebab keadaan ekonomi yang sangat daif. Saya rasa saya adalah antara pelajar best student masa itu, tetapi oleh sebab kekangan ekonomi, saya tidak dapat melanjutkan pendidikan sehingga lah ke overseas segala. Dan apabila saya mendengar ceramah ini, telah menimbulkan satu kemarahan kepada diri saya, sebab selama ini negara Sabah ini sebenarnya adalah negara yang sangat kaya. Tetapi kenapa daerah saya, Kota Merdu adalah daerah yang termiskin di Malaysia? Kenapa? Sebab itu bermula daripada hari itu saya telah meletakkan misi saya, meletakkan hati saya untuk menjadi seorang pemimpin. Dan masa itu saya masih muda, orang masih panggil saya remaja. Sehinggalah hari ini saya masih menjadi aktivis. Okey, itu saja cerita. Selepas tahu itu bermula daripada kemarahan. Politik, semua orang boleh menjadi ahli politik. Tidak ada syarat, tidak ada kelayakan pendidikan, tidak ada kelayakan umur untuk menjadi seorang ahli politik. Kamu pandai bercakap di depan job saya, pandai dibilang politik sabun, pandai tunjuk-tunjuk, okey leto. Tapi ingin saya tegaskan di sini, kita seringkali mendesak wanita untuk menjadi pemimpin, terutamanya dalam kepimpinan sesebuah negeri. Tetapi tahukah kamu, di Malaysia ini dia mengamalkan sistem demokrasi, di mana kita akan mengadakan pilihan raya. Apabila kita mengadakan pilihan raya, dia ada pertandingan parti-parti politik. Kalau kita mau menjadi sebahagian daripada kerajaan, kita kena ikut parti politik. Biasanya kita sebagai wanita berada dalam parti, orang luar akan melihat kita sesuatu yang macam, politik ini semua orang bisa lihat begini gini. Orang melihat politik ini kotor, tapi yang sebenarnya politik yang mengotorkan politik adalah pemain-pemain politik itu sendiri. Betul. Sebenarnya paling penting, politik inilah yang menentukan jatuh bangunnya sesebuah negara ataupun negeri. Kalau kita ingin menjadi wakil rakyat, saya sarankan kepada Dr. Sabrina, joinlah parti politik, offer diri. Saya boleh memimpin, saya mau duduk di 7 tanding, offer diri. Jangan duduk begini. Jangan. Orang biasanya wanita ini seringkali ditindas. Kalau kita tidak minta, tidak nyatakan, tidak desak, tidak rayu-rayu, kita tidak akan dapat. Sama hal dengan apa yang telah berlaku dengan saya. Masih panjang. Oke, go to the point. Poin dia, situasi politik di Sabah sangat mengecewakan, terutamanya penglibatan wanita. Kalau kita lihat di ADUN hanya 2-3 wakil ADUN wanita, dan sehingga kini kita tidak pernah mengetahui, bahkan kita tidak pernah melihat wanita diberi jawatan menteri yang penting. Yang selalu diberi hanya menteri kebajikan, menteri wanita. Apa yang kita mau? Bagilah kita jawatan pembangunan luar bandar, menteri keuangan, boleh jadi ketua menteri. Saya sampai di sini sebenarnya masih panjang. Saya sudah pada thank you. Tidak cukup.